Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain okay, InsyaAllah untuk subjek akhlak ataupun adab tahun 4 kali ini kita akan belajar tajuk adab melayari internet pengertian dia internet tu apa internet ialah satu bentuk hubungan melalui komputer ya hubungan melalui komputer yang membentuk satu sistem jaringan di seluruh dunia ah ha, mana kalau kita ada komputer kita buka internet dalam komputer tu dia akan dia sebenarnya satu jaringan seluruh dunia kita boleh capai maklumat daripada mana-mana ha, di dunia ni ia umpama sebuah perpustakaan besar yang terdapat di dalamnya jutaan pengetahuan dia umpama satu perpustakaan besar sebab kita boleh capai apa-apa apa-apa maklumat pun dan dari daripada mana sekalipun. contoh kalau kamu beli barangan dalam internet pun kamu boleh beli barang daripada luar negara sekalipun. Ah so dia sebenarnya berbentuk satu jaringan seluruh dunia, ke seluruh dunia. So, ibarat perpustakaan besar dalam tu ada macam-macam maklumat dalam tu. macam-macam pengetahuan dalam tu. Okey, adab melayari internet. Yang pertama memastikan masa yang sesuai. Nak melayari internet sama juga kalau kamu nak beriadah, nak main apa-apa game permainan sekalipun. Kena dengan masa yang sesuai. Bukan masa kalau waktu tu sepatutnya kamu belajar, kamu belajarlah. Waktu tu sepatutnya kamu pergi solat, kamu solatlah. Waktu makan, makanlah. Jangan waktu tu juga dalam masa yang sama kamu nak layar internet. Nak waktu belajar, waktu belajar tu juga kamu nak layar internet. Kecualilah memang... Uh, pelajaran itu menuntut pada kamu mencari bahan eh. mencari bahan uh, terbuka sama ada bahan dalam bentuk buku, internet dan sebagainya itu, itu tak apa uh, tapi kalau tidak, uh, jangan kena cari, kena, kena peruntukkan masa yang sesuai untuk melayari internet Okey. yang kedua, tidak membuang masa dengan melayari bahan yang tidak berfaedah uh, adab yang kedua ni melayari internet jangan uh, buka internet tu untuk mencari bahan yang tidak berfaedah Ha, tidak tidak ada manfaat apa-apa pun untuk kita. Ha, bukan setakat tak ada manfaat malah mendatangkan dosa pula. Ha, itu lebih-lebih lagilah dilarang, ha, ditegah. Ha, itu maksudnya kalau kita buat benda macam itu itu maksudnya kita tidak beradab dalam melayari internet. Ha, dia dah, dah lah datang dosa, dalah dia tidak berfaedah kemudian dia membuang masa kita. Sedangkan masa itu sebenarnya modal yang Allah berikan kepada kita untuk kita buat amal soleh. Ha, bukan untuk buat benda yang tidak berfaedah ataupun benda yang mendatangkan dosa. Okey yang seterusnya adab dalam internet yang ketiga menumpukan perhatian pada bahan yang dikehendaki saja. Ha kita kena fokus sebelum nak masuk internet tu kita dah tahu dah apa yang kita nak cari. Ha bukan saja-saja nak buka. Ha dalam dah ada dalam kepala kita, dalam minda kita apa yang kita nak cari. Ha baru kita layar internet. Ha sama juga sebenarnya pada benda lain pun. Ha, kalau kamu nak tengok TV pun ha tak ada larangan nak tengok TV pun boleh, tengok TV tapi ah ha, mestilah benda kamu dah target dan kepada kamu apa yang kamu nak tengok bukan saya saja buka lepas tu jumpa yang perkara yang tidak sepatutnya ha, sebab dalam internet tu dia jaringan ke seluruh dunia kan jadi sebenarnya dalam tu macam-macam bahan ada bahan yang halal ada yang haram ada ha, yang tak tak berfaedah ada yang berfaedah ada ha, so kalau kamu tak tumpukan perhatian kepada apa yang nak dicari sahaja silap-silap ha, kamu akan jumpa dengan benda yang yang tidak baik ha, yang tak sesuai untuk kamu Okey, seterusnya. Kebaikan melayari internet. Apa kebaikan dia? Yang pertama, menjadi sumber rujukan. Ha. Kalau dulu, kalau kita nak uh, cari bahan rujukan, kita pergi perpustakaan kan cari buku. Uh, sekarang ni, tak perlu keluar ke perpustakaan sekalipun. Kita boleh buka saja internet. Uh, kita type apa yang kita nak search tu, kita nak cari tu, kita akan jumpa bahan dia. Ha. Uh, cuma kita kena tapislah sebab dalam internet tu, bahan yang bahan yang sah ada yang tidak sah pun ada benda yang betul-betul ilmu maklumat yang yang sebenar yang sahih yang tidak sahih yang tidak benar pun ada dalam tu sebab sebab kita tak tahu kadang-kadang siapa yang menulis tu pun kita kadang-kadang tak kenal kan kecuali lah ia datang daripada daripada badan yang bertanggungjawab contohnya macam kalau ustaz nak cari masalah agama kan ustaz pergi buka laman web Uh, jais misalnya kata ataupun laman web mufti untuk dapatkan fatwa terkini masalah-masalah ha, ni nak buat macam mana ha, itu sumber rujukan yang sah kan ha, itu tak ada masalah lah tu Okey, yang kedua membolehkan penyebaran maklumat yang lebih luas ha, kebaikan antara kebaikan melalui internet ni dia membolehkan kita menyebarkan maklumat dengan lebih luas contoh kamu ada pengetahuan kamu ada ilmu tentang sesuatu kamu nak share dengan orang so melalui internet kamu dapat share maklumat tu bukan setakat pada kawan kamu saja pada siapa pun ha, contoh kita ada apa sekolah kita Alfa Izin ada Facebook kan Uh, so Facebook tu bukan sahaja uh, Boleh di, dilihat oleh uh, Ahli keluarga Al-Faizi sahaja Tapi siapa-siapa seluruh dunia ni pun uh, Masa Facebook live yang Al-Faizi buat pun Mana-mana orang Siapa-siapa orang yang berada di mana sahaja pun Boleh boleh capai, boleh tengok So maklumat dia, penyebaran maklumat dia lebih Lebih luas okay. Yang ketiga, mendapat maklumat dan mesej dengan cepat uh, Dengan sangat cepat uh, itu bergantung pada talian internet dia lah uh, uh, Tapi mudah nak cakap Kalau dulu Uh, contoh kalau kita nak hantar musim raya kita nak hantar kat raya kan uh, uh, aa kadang, kadang ambil masa dalam 3 hari uh, kalau terlalu banyak sangat kad di pejabat pos tu uh, mungkin lebih lewat lagi uh, tapi dengan adanya internet ni uh, kita kalau kita online pun okay, kalau kita buat online apa contoh online kelas kamu kan kamu dengan guru kamu oh, waktu tu juga waktu tu, waktu tu waktu tu guru kamu buat guru kamu bercakap waktu tu kamu boleh, boleh tengok dia kan uh, on the spot hmm, uh, waktu tu juga Okay, yang keempat dapat menggantikan pencarian cara lama iaitu penggunaan perpustakaan ketika kesentukan masa. Uh, okay. so kita kalau dulu nak cari sumber rujukan macam Ustaz kata tadi yang nombor satu tu, kita cari perpustakaan. Uh, sekarang kita kalau kita dah tak ada masa, uh, memang zaman sekarang ni zaman segalanya perlu pantas kan. Uh, benda nak buatnya banyak. Uh, tak. so nak jimatkan masa apa kita buat? Kita kita layari internet. Uh, yang ke 1 2 3 4 5 mudah menjalankan peniagaan seperti urusan jual beli dan perkhidmatan. Nah, ha, melalui internet juga orang boleh ha, orang boleh marketkan, orang boleh pasarkan ha, perniagaan dia barang yang dia nak jual tu. Ha, so itu salah satu kebaikan dia lah. Orang yang nak berniaga kalau dia pandai menggunakan internet, dia boleh dapat pelanggan daripada mana-mana sekalipun. Ha, kalau kedai, kalau kita ada kedai Kedai tu yang datang kat situ biasanya orang, dekat orang sekeliling situ je kan? Ataupun orang yang kebetulan singgah tempat tu. Ha, tapi kalau kita boleh jual barang tu dalam internet, orang, kita punya pelanggan tu boleh datang daripada mana-mana sekalipun. Bahkan mungkin dari luar negara sekalipun. Okey, yang terakhir, dapat berhubung dengan budak antara satu sama lain dan bertukar-tukar pandangan. Ha, itu saya... Kalau kalau kita kalau dulu kita ada telefon kan. Nah telefon kita mungkin boleh boleh uh, berbual dengan seorang seorang dengan seorang je. Uh, tapi melalui internet ni sekarang kita boleh a uh, bual secara apa beramai-ramai kan serentak. Uh, so caranya lebih mudah. Nah uh, nak bertukar-tukar pendapat pun lebih mudah. Nak buat mesyuarat pun boleh dalam internet kan. Uh, okay. nah, ah okey. baik keburukan melayari internet. Yang pertama ketepatan maklumat tidak dapat dipastikan. Ha, sebab yang ha, berkongsi maklumat di dalam internet tu ha, banyak sangat pihak ha, Kita tak dapat pastikan ha, apakah maklumat itu tepat, ha, benar ataupun tidak ha, Kecuali ha, yang kita layari tu dia laman web milik badan-badan yang bertanggungjawab kan ha, Macam ustaz kata tadi kalau ustaz nak cari ha, fatwa ha, tertentu So ustaz layari laman web ha, milik mufti ataupun jabatan agama dan sebagainya Itu tak apa sebab itu laman-laman yang sahih dan laman yang betul yang, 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 yang rasmi milik badan tertentu kan yang bertanggungjawab ha, tapi kalau yang selain daripada tu ha, itu kemungkinan maklumat, ketepatan maklumat tu tidak dapat dipastikan yang kedua banyak perubahan di saat akhir ha, disebabkan internet ni penyebaran mesej ataupun maklumat dia cepat pantas kadang-kadang ha, berlaku perubahan di saat-saat akhir contohlah kita dapat maklumat sekian-sekian so kita pun bertindak atas maklumat tu maklumat yang pertama tu tiba-tiba ha, sebelum nak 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 bertindak aa, nak bertindak ikut maklumat yang pertama tu tiba-tiba datang maklumat baru pula sebabkan internet ni cepat kan datang pula maklumat baru, terpaksa pula berubat, buat perubahan di saat-saat akhir ha. so itu antara keburukan dia yang ketiga bahan-bahan perlu ditapis dan tidak terkawal ha. apa apa saja yang ada di dalam, dalam internet tu kita kena tahu dia tak semestinya dia baik tak semestinya dia benda yang tepat maklumat yang apa sahih ha. so nak tak nak perlu ditapis perlu dikawal ha. Ha, tapi da masalahnya dalam internet ni orang tak boleh kawal tak semua tak semua benda boleh kawal so maklumat tu sebenarnya bebas ada dalam internet tu ha, so keburukan dia tiba-tiba ha, kita mungkin tercapai maklumat yang salah tu ha, itu keburukan dia lah ha, sebab bahan dalam tu dia tak terkawal so, memang suka nak dikawal ha, siapa-siapa saja boleh masukkan bahan boleh kongsi ha, bahan dalam internet hmm. okey yang keempat terdedah kepada kebocoran maklumat rahsia okey disebabkan yang uh, memasukkan maklumat dalam internet tu, boleh jadi pelbagai orang kan kemungkinan orang ni dia ada maklumat rahsia, dia pergi share dalam tu uh, dia, uh, bahaya dia, misalkan kita pulak dah dapat maklumat tu, kita pergi share pulak dengan orang lain silap-silap uh, kita ditangkap oleh pihak berkuasa, uh, so bahaya dia uh, satu lagi uh, uh, ada sesetengah orang dia ada kepakaran uh, kepakaran dalam komputer dan sebagainya so dia boleh uh, dia boleh hack, uh, dia boleh, apa, dia boleh apa, menggodam uh, apa laman-laman pihak yang berkuasa ni maklumat-maklumat yang sulit maklumat rahsia ni dibeli godam sampai dia dapat maklumat tu. Ha guna disebarkan melalui internet pula. Kita yang tak tahu apa benda ni, pergi baca benda tu. kadang-kadang ha, orang orang boleh detect eh kalau kita tak kita tak tak, tak tak kongsi tak sebarkan benda tu pun kita sekarang baca tu pun orang boleh detect juga. Ha, pihak kerajaan terutamanya dia boleh detect pihak yang berkuasa ni dia boleh detect ha, siapa yang dah baca maklumat tu walaupun dia tak kongsi. Ha tu bahaya dia. Okay. Kemudian seterusnya iklan-iklan yang tiada batasan diperoleh dengan mudah. Uh, iklan yang tak menentu kan. Uh, bukan semua iklan yang ada dalam internet tu semua iklan yang elok. Kadang-kadang uh, iklan tu elok. Produk yang dia nak, uh, nak sharekan tu produk yang elok. Tapi cara dia mengiklankan tu pula. Cara dia buat iklan tu. Uh, terutama kalau iklan tu datang daripada luar negara kan aa, tak sesuai dengan apa budaya kita budaya Islam terutamanya kan ah pakaian orang dia menjolok mata dan sebagainya aa, so iklan tu banyak sangat bersepah dalam internet tu itu antara keburukan dia ya, dan yang terakhir memberi maklumat palsu untuk kepentingan pihak tertentu ah dia pun satu juga aa, sebab internet ni dia tahu dia punya jaringan dia luas semua orang boleh capai satu dunia ni So ada pihak tertentu dia menyalahgunakan internet nak menyebabkan contohnya ajaran sesat, nak menyebabkan fitnah. dia nak fitnah orang lain, nak jatuhkan orang lain, ha, dia guna internet. so itu itu antara keburukan lah bila kita layar internet kan. Benda-benda macam tu dia memang apa? Memang setiap sehari dalam internet. Ha, sebab kita tak boleh kawal. Ha, Wallahualam itu itu keburukan dia lah keburukan layar internet. Okey, sekian saja untuk uh, tajuk adab melayari internet. Nah, uh, mudah mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahu alam bisawab. Uh, sekian saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.